Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka Kiri kali innaka antal al alimul hakim la haula wala quwata illa billahil al aliyul ya azim la haula wala quwata illa billahil al aliyul ya azim la haula wala quwata illa billahil al aliyul ya azim alhamdulillah a dapat jumpa dan aa, kita tengok balik a Sekejap, dia tak keluar kat skrin sini. Nak cerita sikit lah tentang apa yang kita berhenti minggu lalu. Yang sangat penting. Yang kita nak cerita sikit aa, tentang satu benda yang nama dia stress. Okey, online dah nampak tak slide? Okay. Dia dah dah dah, dah keluar dah. Oh, okay. kenapa dia keluar macam tu eh? Okay lah. Okay. Uh, lepas tu, uh, ni, dia adalah Uh, kita nak kata penyakit pun boleh jugalah Penyakit hati Nah uh, Kita dah cakap sekarang ni penyakit hati Waktu bila apa saja penyakit ni Sebenarnya dia boleh uh, Membinasakan lah Kita kata membunuh lah uh, Ramai orang stres ni dia ada Akibat yang tidak baik dalam kehidupan dia Dan yang terkesan kepada stres ni antaranya orang yang paling rapat dengan kita lah. Ha, keluarga kan, pasangan, mak dan hatta orang-orang yang berada di rumah kita ha, pun dia akan rasa kesan. Jadi ha, dalam kitab-kitab kata dia ada kaedah-kaedah untuk mengenali dia eh dan memujuk hati ni supaya tidak melalui perjalanan stres. Nak kena pujuk hati ni maknanya Hati ni dia kena mesti dapat maklumat daripada akal Dia mesti dapat maklumat daripada akal eh? Agar akal ni memberitahu kepada raja Raja pada hati, hati ni raja Dia mesti dapat input yang betul Untuk mengendalikan satu benda yang namanya stres Ramai orang berhenti kerja sebab stres tetapi kadang-kadang bila dia tak kerja, dia tak sedar, dia lagi stres. Ha, ini saya tengok ke kawan tau. No. Ha, kawan. Jadi kita nak cakap pun, kadang-kadang orang, orang, bukan nak dengar. Itu ha, satu hal lagi lah. Saya dah, dah tengok ni semua ni. Bila dulu saya kerja di Selkom eh. Saya masuk Selkom ni saya cerita pengalaman lah. Tak apalah kita kongsi eh. Moga-moga ada kebaikan lah. Saya masuk saya kan 2001. 2001. Masa tu saya oh saya mengandung anak keenam. Saya tengah duduk sebelah katil dia. Sebelah katil dia. Masa tu dia masuk buat klon sok klon sok klon sok klon sok. Dia kata kalau saya nak kira jumlah mungkin 5 6 bulan lah. Dah pergi 9 bulan mengandung. JKL ni. Ah. Klon sok klon sok klon sok masuk 3 hari, keluar 1 Lepas tu minggu depan masuk seminggu, keluar tiga hari, masuk balik, gitulah. Mungkin rasanya empat puluh lima bulan gitulah. Eh, ha. Jadi saya ni selalulah melawat dia, balik kerja. Ha, saya pergi tengok dia. Uh, dan saya sebelah dia lah waktu tu HR, HR telefon. Bukan HR. Ha, ialah HR lah telefon. Dia kata nanti ambil surat tawaran. Saya kata dengan Orang Melayu kan memang betul lah. Itu sebenarnya betul juga. Orang Melayu dia kata apa? Rezeki anak. Ha, selalu dia kata gitu kan. Lah. Betul lah. Itu betul. Ha, bila kita bertambah anak, Allah tambah kita rezeki. Pertukar rezeki itu ditambah. Kenapa? Bersesuaianlah dengan jumlah ramainya anak. Ha. Dan tahun 2002 atau 2003, 2002 kot. Saya bekerja tahun. Masa tu ada merging je. TM dengan Ah ni merging je. Ada merging syarikat TM dengan Jadi dia, dia kena kurangkan pekerja lah. Kalau tidak ramai lah pekerja. Dan dia menawarkan satu benda yang nama dia yang kita biasa dengar lah. Volunteer Separation Scheme. VAS lah. Sebenarnya bukan volunteer juga kadang. Dia buat satu kotak. Okcat yang baru. Untuk merge. Adalah tulis itu. Ha, ni nama TM, ni nama Selkom. Jadi nama Selkom ni diisi lah. Jadi lebih kurang gitulah. Siapa tak ada nama, kena faham ni lah. Ha, itu yang dia cakap. Itu dia cakap macam mulut lah. Siapa tak ada nama, faham ni lah. Ha, faham ni apa? You are no more needed. <laughs> kau tidak ada perlukan lagi dalam syarikat ni. Kau paling pandai kau lah. Banding pandai apa? Ah, ha, walaupun nama volunteer, kau berhenti lah. Ya, kau ambil lah kawalan. Dan masa tu kami diwajibkan datang training untuk aa, buat bisnes, buat apa yang bukan bekal gaji lah. Semua orang dia suruh datang training. Maknanya seolah-olah dia nak suruh ramai berhenti. Aa, jadi tapi di department saya ni, 30 orang. Saya di department audit. Internal audit ni 30 orang je. Ha, ni saya cerita pengalaman eh. Jadi kebanyakan budak-budak ni, kawan-kawan ni, dia tak setuju dengan bos. Bos ni memang strict. Bos ni memang garang. Ha, dia strict. Jadi kalau bagi kita assignment ni, kita kadang rasa, rasa tak tahan. Jadi semua orang kata, kalau bos hantar surat, kita tak hantarlah lah. Ha, kami sesama kita lah cakap. Tapi kalau bos hantar surat, kita tak hantar. Jadi kalau bos ambil VS, kita tak ambil lah. Ya? Ha, itulah cerita dia. Sekali, Bos tak hantar. Tutup kompat. Hari terakhir nak untuk, untuk hantar permohonan kata nak minta BIS lah. Papasan pun tak banyak mana pun. rendah juga papasan dia. Masa tu, bos tak hantar. Jadi pukul, pukul 2 ni, budak-budak hantar lah. Ramai yang saya tak hantar sebab saya baru kerja saun Kalau saya kerja saun saya dapat papasan pun agaknya sebulan gaji je. Lepas tu saya berhenti kan. Jadi du, pukul 2 dia orang hantar. Rupanya buku tiga pun hantar. Jadi bila dah hantar, tak boleh tarik balik. Ha, ni. Dan berapa kawan saya kata, kau pergi juga isyakal, kau mohon tarik balik lah. Sebab bos, bos dah hantar, Mereka tak suka dengan bos ni. Lepas tu ramai yang kata, tak apa, kat luar tu banyak peluang, apa gini, apa gini. Rupanya, bila dah dapat, pasal tak banyak mana, 3-4 bulan lepas tu, ramai yang tak ada kerja. Dan ramai lebih stres daripada stres kerja. Ha, ni saya nak beritahu ni kereta tu tarik ada yang telefon nak pinjam duit kereta nak ketarik ni eh, dah ada berbulan tak payah rumah nak kena lelong ada ha, macam-macam cerita lah saya dah cakap dengan dia dan saya pernah ada tu nak menega ada tu nak tanam pisang macam-macam lah saya dah cakap dengan dia orang saya kata Imam Ghazali cakap kalau kau punya rezeki ni bidang ini kau jangan tukar bidang lain ha, dia cakap itu Maksudnya kau ni kalau kau kerja kat pejabat dan rezeki kau ni kerja pejabat, kau tak payahlah fikir nak berkebun. Ha, gitulah lebih kurang lah. Memang ada dalam kitab juga begitu. Tapi lah orang tak dengar kan. Ah, ha. Rupanya tak kerja ni lagi stres daripada kerja yang stres. Rupanya lah. Ha, rupanya. Macam-macam lah. Ada yang meniaga, kena tipu. Ha, dapat projek supply makanan. U UPM, UKM, diambil dari somebody lah dia ni orang terkenal lah, saya tak mahu sebut nombor dia lah Kawan ni, dengan kuasa politik dia, dia ambil projek ni, dia bagi kawan saya Kawan saya yang kurang modal, akhirnya habis duit BAS, RM30,000 Payment tak dapat, sampai pergi petani minta usaha-usaha doakan Dan tak dapat juga, akhirnya kerja balik Kerja dengan gaji yang sangat rendah lah <tuh> Ini pengalaman mereka lah Sebab tu eh Kadang-kadang kita fikir eh, kita nak berniaga lah Ini contoh eh nak jual pisang apa macam-macam Kenapa? Stres kerja. Konon-kononnya. Kawan saya jual pisang, dia pernah tunjuk dengan saya, dia pernah untung 25 sen hari itu. Ini cerita benar. Saya boleh sebut nama dia. Dia cerita dengan saya ni. Tapi dia, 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 dia tu bukan sebab dia stres kerja. Sebab dia memang tak ada kerja. Jadi dia terpaksa jual pisang. Dia pernah dapat untung 25 sen. Tahu? Ada orang kata oh, nak berlega lah, tak nak duduk kerja dengan orang lah. Tak apa, boleh try. Kalau bintang bersinar, okey. Kalau bintang tak bersinar, ah ha, tu, tu yang tu yang jadi macam-macam tu. -macam lah. Ya orang bergaduh suami isteri. Ah ha, ni, ni saya kata ni. Lepas tu bila stres dalam kerja ni, kita tak orangnya tak pernah berniaga kan. Dan kita tak pernah rasa yang setiap bulan tak ada gaji tu. Jadi bila kita berniaga, kita rasa bulan pertama tak ada gaji, bulan kedua orang baru nak kenal produk kita, apa benda semua. Jadi 3-4 bulan ni kita nothing. Kadang-kadang produk yang kita buat ni pun kadang-kadang tak berjaya. Kadang-kadang ha, gitulah. -kadang ada yang berjaya. Ha, ada yang tak berjaya. Tapi kalau tak berjaya tu, dia stress lebih teruk daripada sebab kita dah lost everything tau. Kita dah tak ada modal, kita tak ada apa. Ha, dan nanti ada orang datang melawat rumah kita. Ini kawan saya cerita ni tengok rumah tengok rumah besok besok petang ada orang datang tengok rumah tengok rumah anak tanya pacik cari siapa tak ada pacik nak beli rumah ni rumah ni kan nak kena lelong ha. anak dengar pun anak tak faham tanya dengan abah kenapa buat ni lelong lah abah, abah dah tak bayar rumah ni 4 bulan ini kawan-kawan saya cerita tau pengalaman mereka ha. lepas tu saya cakap eh ada yang ada yang kerja kerajaan tapi katanya gaji tak besar. Ni kawan kawan ni pengalaman ni. Masuklah swasta. Dia ingat swasta ni macam kerja-kerjaan. Swasta ni dia punya kerja. Saya kata eh. Saya kerja swasta dia tahu lah. Teruk dia. Sebelah 45 pun kena jawab telefon. Malam. Saya cakap betul lah. Tak tahulah kalau kerja-kerja yang relax. Swasta ni dia punya kerja dia, diri, dia, dia berniaga tau. Berniaga. Dia tak kira. Saya biasa bergaduh dengan abang kadang. perasaan benda lah. Ha. Dan saya ada beberapa nombor dalam handphone masa saya kerja. Nombor dan nama-nama yang saya tulis dalam bracket. Katalah nama orang ni Ahmad. Saya tulis dalam bracket. Jangan angkat. Ini saya ikhlas dari situ. Kenapa? Kadang-kadang nak saya angkat. Dan saya tak nak ada telefon saya luar pejabat. Kadang-kadang ada telefon tak urgent pun. Besok pagi jumpa ke ofis, dia jumpa kita. Ha, tak, tak cerita kerja pun. Tapi dia boleh tajih kita tengah malam. Kadang-kadang pukul 5 pagi. Eh, meeting pukul 8 kat mana? Ah, eh? ha, ni semua ni. Lepas tu saya kata eh, ada orang dia rasa dia kerja swasta, dia nak gajinya agak besar. Mungkin besar kot. Kat sini gaji RM3,000, kat sana gaji RM4,500. RM4,500 je beda dia. Tapi dia alami stres yang dia tak jangka. Ha, saya cakap, ni cerita pengalaman saya lah. Jaga-jagalah. Kalau nak masuk swasta, bukan tak boleh. Boleh nak masuk swasta. Ha, memang boleh improve. Boleh naik pangkat cepat, apa semua. Tapi, kena pegang benda ni. Kena hati-hati. Takut benda ni, ada enam perkataan ni, himpak pada kita. Sebab nak gaji lebih RM2,000 je. Saya cakap sungguh ni. Saya cakap, sebab kau kawan, kawan saya ambil kena. Akhirnya, bunti. Jadi korektor. Kenapa? Hmm. Tak lakar kerja dengan orang. Jadi kurator. Jadi setiap tiap-tiap bulan nak bayar gaji orang pula. RM8,000, ha, RM10,000 gaji pula-pula pekerja dia. Akhirnya payment tak dapat. Lambat. Sampai satu peringkat, pekerja dia, dia cakap, selalu cakap pekerja, saya duit makan tak cukup. Macam mana nak bayar gaji awak? Pekerja dia pergi lambat rumah dia, memang ada kicap dia dalam rumah dia. Ini cerita betul ni. Pekerja dia collect duit, bagi bangun dapur kat dia. This the true story. Ah. Saya dah cerita ni tau. Saya dah cerita ni apa Jangan kena macam ni. Nanti stres ni bertimpa-timpa. Akhirnya pekerja. kurang apa kerja? Kurang apa kerja? Dia tokeh, dia kerja. Banyak bumbung. Dia, sebab dia tak nak ramai-ramai kerja, dia sama-sama banyak bumbung. Dia dia bukan bukan ahli tukang. Dia dulu kerja Telkom. Dia jatuh di bumbung. Dia jatuh di bumbung tau. Jatuh 6 bulan tak bangun terbaring. Depan dia tu dia call saya. Dia kata apa? Apa dia kan? Aku menyesal tak dengar cakap kau. Dia kata bukan. Ini takdir Allah untuk kau lah. Dia punca dia, dia nak tanam pisang. Saya kata, kau tak kita ni kerja berjabat. Tangan kau ni, tangan bukan komputer tau Tangan kau ni, tangan bukan pen Kau ni, very good Dekat diri ni, dia ni brilliant tau Dia ni, ni bos saya masa audit tu, dia ni brilliant Dia kalau audit eh, apa kita tak nampak dia nampak Okay, kau tengok sini This one you need to go deeper Dia okay Lepas tu bila, dia ni memang very good Bila report, dia tak nak kacau saya Apa yang kau rasa nak muntah, kau muntahkan dalam report kata Nanti aku akan betulkan, apa benda report yang patut kita baiki ya Wah, dia ni very good Very motivation je orang Dia pakai motivasi kat staff bagus tapi dia peras dalam naik pangkat. Dia interview apa? Senior manager, interview naik manager 3 tahun. Interview tak dapat. Ha tu yang menyebabkan dia berhenti. Lepas tu dia tanya buat apa? Dia kata nak tanam pisang. Ha, saya dah saya dengar saya dah risaulah. lah. Dia memang ada tanah kat kampung. Dia kata ada orang sebelah tanah pisang nampak berjaya. Dia kata orang sebelah tu bukan kita saja. Ah. Ha, Batu tiga hari dia buat kerja sakit pinggang. Tapi masuk wad. Eh, orang kerja macam ni, kerja macam ni, kerja berampan ni, naik tiga suku, kerja berampan ni, aku hantar kau buat kebun dua hari je. Kalau kau tak masuk wat, ha. ha. dia cakap betul. Kenapa? Stress kononnya. Try to do something else lah. Saya tak pergi Sabah Sarawak kawan kawan bawa kereta ni masuk penalaman. Tengok orang angkat sawit tu. Tung. Berat tu sawit tu. Saya kata eh. Ada yang kata apa? Bang, kalau kita kerja ladang kan. Bos kita tak kacau kita kan. Kita tak stress. Dia, dia kata Dia kata Macam itulah orang ladang-ladang tu lah. Kerja ladang. gung gung -gu -gu. Saya kata dia Nanti aku nak kau berhenti. Kau tanya dia. Dia akan cakap apa? Kalau aku punya pejabat macam kamu lagi bagus. Aku tak stress dengan nak buah-buah. Kau pergi tanya dia. Kau tak jaga aku. Dia takdirkan eh. Dia tak tanya tau. Dia datang. Dia, dia tengok ha, Berhenti. Kami ni. Tahu Gunung Silam tak? Gunung Silam. Gunung Silam pernah dengar tak? Ah, ha, Alat Datu. Pernah pergi Gunung Silam. Tapi nama-nama pernah dengar. Dia dekat Lembah Danum. Atas tu oh, tempat tempat gym tenang tu. Tempat kawan saya jumpa ular melintas. 40 minit baru habis. Ini cerita betul. Balik demam. Tak tahu lah ular apa benda tu. Ah, ha, tempat ada Selcom site tu dia ada tempat macam ni atas lah macam berhijau. Dia nampak lah dia panggil. Bang, mai lah turun. Dia pagi perlahan-lahan. Bang, main turun bang. Kata, kenapa budak ni pagi perlahan ni? Bang, main turun. Turun. Lepas tu bila dia turun, dia kata, bang, sebenarnya, atas kepala kau tu ada ular besar. Aku tak nak jigit. Takut ular tu panjat. Aku panggil kau perlahan. Bang, main turun bang. Turun. Ah. Ini cerita benar ni berlaku kat saya ni. Ah. Tak tahu ular apa lah. Dia kata, kalau ular tu panjat, dia atik kau. Aku nampak kau dah tepi-tepi, aku panggil kau. Bang, turun bang. bang turun. Kau tengok muka dia pucat. Apa hal ular ni panggil aku turun ni? Saya turun Masa tu first time dia pergi. Lepas tu aku lupa dia cakap dengan abang. Kau jangan naik atas ni. Atas tu ada ular lah kata. Ha, ni, ni yang saya kata tu. Apa. Gunung Silam. Orang sana panggil. Lama yang dalam. Dalam site ni nama dia Mount Silam. Ah, ha. Saya ada, ada apa tadi Mount Silam ni. Ah, ha, pejabat okey. Kawan saya ni dia berhenti sebab budak-budak ni kadang-kadang budak-budak ni kita memang ada buat sembot saya conversation lepas tu naik atas ada simpang empat saya conversation tak tahu lah budak-budak ni dia pusing-pusing apa kami sesat habis saja budak-budak yang bekerja ni budak-budak bekerja ni banyak orang Indonesia bapa uh, terus lepas tu harus kiri dia cakap begitu harus-harus lah. harus kiri harus lurus kata ha. Habis, orang, orang Sabah dia panggil om orang Indonesia dia panggil om Om, mana om jalan mau bagi stesen? Ah, ha, ni gitu-gitulah. Lepas tu dia kata, bapa kerja a uh, lah, dia nampak kereta kan. Saya cakap, "Ya, yeah, kerja yeah, Selcom." Aduh, pak, kalau saya kerja di pejabat kan, aduh, sedap sekali, hawa dingin. Ah, ha, tengok. Tengok. Saya saya boleh cakap dengan dia. Saya boleh cakap dengan dia. Kau tanya, tanya dia, dia akan kata, wah sedap kerja hawa dingin. Kita pula kata, baik aku kerja ladang tak stres. Tengok. Nampak tak? Ha, tak kau tukar dengan dia. Kalau tengok dia keras dalam awal dingin. Dia biasa kerja tengah panas. Biasa berhebas kan? Duduk awal dingin. Adap ni benda kecil. Ini apa benda dah dia kata. Tekan-tekan. Lepas tu fire tak safe, Stress. File tak save je. Bateri ada. Pakai ni. Bateri sikit. Kali elektrik tak ada. Macam tu hari kau balik cepat eh. Tak save. Pum padam. Wow. Oh. Buat macam nak pingsan Bos nak bila pagi. Itu pun dia balik-balik mengamuk dengan anak dia. Ya, ma, mama pernah lah. Baru fail tak safe. Oh, Tahu bahawa. tak? Itu pun boleh stress. Saya dengar dulu eh. Saya kerja dulu. Saya dulu kerja. My first office, Tuan Jaya. 154C. Nombor 47, 154C. Alamat dia pun saya ingat sekarang. Kami project division Sini Ada dua blok Dia buat pintu sana Saya satu hari Dulu saya baru kerja kan Lepas tu saya baru kerja Dua tiga minggu lah Saya dengar kawan saya ni Nama ni Akasha Dia menjigit oh, Dia menjigit Apa tau File tak save Ni bonak lah ni Dulu pakai Dulu kami Pakai Lotus 1 2 3 uh, tahu, Lotus 1 2 3 Slash File retrieve Save Punya lambat ni slash file retrieve open. Hanya satu format Lotus untuk update weekly report. Dah buah kami ni dia memang pancul. Dia pukul 8 kali lalu. tak can weekly report? Jadi kita kami ni hari Senin, memang kami tak minum pagi lah. Datang je, buat kerja. Dia menjigit. Dia Sebab apa kita ada buah Jepun. Buah Jepun ni, yang yang pancul ni. Dia kita kata, Syah, kenapa ya Ni ya, celaka ni aku tak rasa, dia tu. Dia kata, dia kata celaka, dia dah geram. Saya, saya, dia terkenal dengan marah. Saya pun tak adalah cakap apa-apa dengan dia, saya diam ya. dia je oh. oh, lah. Lepas tu dia macam dia, oh, oh stres lah, stres, stres, stres. Lepas tu, dia buat-buat balik lah. Buat balik. Lepas tu print. Dulu pakai dot matrix. Ribbon tersangkut pula. Tu ada matrix tu. Tukar-tukar ribbon. Habis tangan-tangan hitam. Dia pakai baju putih. Baju-baju dia pun hitam. Tapi bila nak tolong tak nak. Lama-lama biar aku buat. Dia dah, dia dah geram lah tu. Dia pun diam lah. Kali masa datang tu, bos, dat bos datang. kami Bos kami dulu Mr. Omai. Orang, orang Jepun. Dia tunjuk dekat printer tu tengah keluar tu. Ada benda yang salah lah. Dia dirang lah. Dia kata. Lepas tu dia kata apa? Sabarlah aku tengah print dia cakap Melayu. Lepas tu Mr. Omai ni mungkin tak faham kan dia jalan. Pernah satu hari kita saya dengan dia ni tengah buat kerja sampai tak makan nasi tau. Doho pun belum sayang ni dah pukul tiga. Dan dia minta-minta. Kawan saya yang geram dia kata apa? Sabarlah aku makan pun belum. Tiba-tiba orang -tiba Jepun cakap apa? Saya tahulah saya pun belum makan dekat Melayu. Ah ha, ini cerita betul. Kita baru kenal Mr. Omai ni. Dia ni dia ni international company. Dia datang dari Indonesia. Rupanya dia faham cakap Melayu tapi dia tak pernah cakap Melayu tau. Saya tahulah saya pun belum makan lah dia kata. Dia pun kena pressure dengan director untuk dapatkan report dia keluar. Wah, sejak itu kita tak boleh cakap Melayu. Dia boleh faham. Ah. Ha. Tak aku belum makan lah. Dia cakap dengan ni. Dia cakap Melayu dengan, orang tak faham. Saya tahu lah saya pun belum makan tau dia kata. Dia pun tengah pening dia. Dia, bukan satu report dia nak. Dia nak banyak report dia nak compile lagi. Dia nak buat summary lagi. Itu yang dia, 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 pening tau. Itulah cerita stres. Ha. Saya dah tahu cerita tapi saya lupa cakap dengan dia. Sebab driver dia Driver dia pernah merungut dalam Driver dia budak Melayu lah Pernah merungut dia kereta Mana lagi si Jepun ni nak pi, Aku makan pun belum Jepun ni cakap kat belakang Sabarlah saya pun belum makan Nanti saya bawa lah you makan <laughs> Dia dah cerita dengan saya Saya terlupa nak cakap budak ni Jepun ni pandai cakap Melayu Kau buat baik ha, Kau ni panggil ni monyet ke apa Dia faham Rupanya dia Lepas tu sejak itu Dia, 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 dia mula cakap Melayu budak ini bisa buat ni kata. Tapi pelak -pe -like Indonesia lah. Ha, kau hati-hati eh, ada obusi punya orang datang. Kau tak puas hati dengan dia, kau jangan cakap Melayu tau. Ada setengah mereka faham, cuma mereka tak boleh nak balas lah. Ha, jangan cakap ah, eh ni orang tak makan lagi, tak mau kedarah, kau nak meeting apa lagi? Nanti dia jawab, aku pun tak mau kedarah lagi dia kata. Ah, ha, kau tahulah. Ini eh, perjalanan ni eh, pengalaman ni eh, dia banyak ajar saya lah. Ada orang dia kata dia try kat sini. Dia try berhenti untuk jadi peniaga. Jual pasal malam. Jual lah air. Dia kata jual air boleh untung RM70 sehari. Ini kawan-kawan cerita ni. Ha, sebulan dia dapat duit RM3,000. Lebih kurang macam gaji aku. Dia baru jual air ni hari. Besok dia bandar datang, angkut barang-barang dia. Masa tu tong air RM70 je. Jual lagi. Lari tempat lain. Lari tempat lain kena juga kejar dengan bandaraya. Akhirnya tak tahu apa nak buat. Ha. Eh, ada ada yang kata tak apa, aku nak berniaga. Atau buat wasiah Shopee. Buat juga kau Tapi sebulan je tak jalan, tak buat. Akhirnya jumpa jual air dekat MRT station. Saya cakap ni, saya cakap ni sebab saya tengok. Ah, ha, Saya tengok. Lepas tu, saya tanya, saya tak cakap apa dengan dia. Saya tengok dia jual air, dia panggil saya. Saya tak perasan dia. Dia kata lah, kadang aku, dia kata I make a big mistake lah. Saya kata orang putih, boleh. Tapi yelah, tak ada rezeki nak kerja lah. Sebab dia kerja dekat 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 Syekom dah lama, gaji dia dah 6000. Jadi tak ada waktu tu syarikat yang nak ambil dia dengan 6000. Syarikat boleh tawar 3000 gitu, 4000 gitulah. Sedangkan expenses dia hutang ni 4000. Jadi dia try-try pun tak boleh, tak boleh akhirnya dia jual air. Ha, lepas tu mulalah ini nak kena lelong ni nak kena tarik. Ah ha, ni sebab tu saya kata eh. Jangan buat sesuatu yang kita rasa kita boleh buat dan kita tahu kita tak pengalaman nak buat. Ah ha, ni saya nak cakaplah ni. Jangan masuk swasta eh kalau dah biasa tak sibuk. Dia biasa tak sibuk tau. Eh, dekat pejabat kerajaan boleh berniaga, MLM boleh jual jus nona. Jangan masuk swasta. Saya cakap betul. Swasta dia perah kita ada setengah company lah. Kita sampai lembik. Tapi kita bergaduh dengan, dengan pasangan kadang-kadang. Tapi kita marah anak. Kenapa? Benda ni lah ni. Benda ni. Dan kita tak ada pahaman yang kuat, yang betul tentang benda ni. Ha, itu akibat dia macam-macam tu. Ha, tak percaya boleh cubalah kalau nak rasa. Kalau nak rasa boleh cubalah. Eh? Dan orang-orang doktor-doktor yang budak-budak yang baru baru jadi doktor tu pun nah, ada. Saya dengar ada seorang ni, saya kenal lah. Dia baru kerja doktor. Tak tahulah, dia kata dia kena bully dengan doktor senior. Saya tak tahulah, ni betul tak betul. Itu bukan soal lah. Sampai dia kena ulang-alik daripada tempat kerja dia... ...hantar pesakit dalam ambulans... ...sampai dia pernah kerekut tangan dalam ambulans tau. Dalam mm -hmm. ambulans... ...doktor ni tang dia kata tangan dia kerekut. Kerekut ni maknanya tau... ...tension yang maksimum. Tapi begini... ...kau orang tak ada kot. Ada tak? Kenapa tension? Kerekut. Kerekut bukan handphone adalah. Pergi dekat airport kan kita pakai po tak lepas, tak lepas. Rupanya ni dah haus. Dia boleh baca. Sebab apa? Banyak benda ni. Saya tak tahulah. Saya dulu sangat ingin kerja kerajaan. Bila saya kerja swasta, saya pernah dulu, saya, saya tak ada motor, saya bawa kerja. Saya tumpang kawan saya dia Subang Jaya, ofis yang pertama saya. Saya turun dekat KWSP. Daripada KWSP ni, ada satu bas. Lepas ni saya bujang eh. Daripada PJO Town dia dia ambil dia keluar ke highway ke DSP dan dia pergi ke Sungai Besi. Jadi rumah mak saya kat Salak South Salak ni sebelum Salak Saut ni dekat-dekat Sungai Besi lah. Jadi hari-hari saya akan naik ah. Ha. Tapi kadang-kadang dia dia ambil bini dia dulu baru dia drop saya. Dan saya selalu dengar perkataan daripada rumah dia. Apa? Bang, ni hari satu kerja pun tak ada dia kata. Dan nanti aku kata padahal dia keluar lambat. Dia boleh kata, patu dia cerita ke saya dekat pejabat kerajaan ni, saya tahulah dulu mungkin berlaku. Hang nak beli di dia yang kedah, hang nak beli apa hang cakap? Semua depa dah jual. Tudung saji. Yang tudung saji yang jual dekat dekat Cameron Highland tu, saya betul Cameron Highland Yang orang asli buat tu. Cak kau nak beli apa kau cakap kat dia. Semua di office. Ah. Ha. Ada masa nak melega? Orang macam ni eh, kalau dia masuk swasta, kalau dia kena swasta yang sibuk kan, yang ah, dia tahu lah nasib dia. Dia punya stres, ah, tu takut tu lah. Okey, tengok sini. Ini, ini dia ajar ni dalam kitab-kitab ni, dia apa benda ni, satu yang saya kata S ni, S ni, satu ni saya kata dia sabar. Ini ha. saya yang cakap sabarlah. Memang lagi tak berusaha sabar. Tapi saya susun ni perkataan ni, mengikut perkataan ni. Sabar. Dalam Quran kata, Wahai orang yang beriman, Ya yu'alazina amanus biru, Wasaw biru, Warabitu, Watakullah la'anlakum, Tuhlihun. Hai orang-orang yang beriman. Jadi orang yang sabar ini adalah orang-orang yang beriman. Orang yang sabar ini orang-orang yang beriman. Ha. Orang yang sabar ini orang, -orang yang beriman. Dulu pernah dulu kawan saya, dia duduk flat. Flat lah, flat sempit kan. Dia beli rumah dekat Bangi. Tapi dia kena keluar rumah 4 pagi untuk settlekan anak-anak dia pergi sekolah. Lama tak tahan, dia patah balik. Dia kata, biarlah aku duduk rumah sempit, tak apalah. Janji aku jangan stress dia kata. Ha, ada juga kerja gitu. Jadi, apa saja yang berlaku keliling kita, ambillah pengajaran. Ambillah pengajaran. Ada juga yang kata dia tak nak hidup dengan pasangan ni. Stres kata. Lepas tu dia berpisah. Dia lagi stres. Ada juga gitu. Ada juga. Ada orang yang apa jurutera-jurutera yang handal-handal stres kerja keluar-keluar dalam TV. Dia memilih untuk memelihara rusa. Rusa kan? Ternak rusa lah. Dia cakap di tu dia kata cabaran dia Kadang-kadang lebih hebat dia bekerja jurutera di Ah, ha, baru tahu Rusa ni makan plastik dia mati Kawan saya bila rusa tau lah Rusa ni seekor 3000 kadang, kadang orang datang-datang datang tengok orang, orang bagi plastik ekstrim Rusa ni pula dia kan kal dia selan Bila mati Dia tengok ha, plastik kat sini Ah, ha, macam tu je Kadang-kadang dia tak tahu Dia minum apa air hujan ke apa benda ke Mati dia ekor serentak adalah kawan-kawan kita ni Nak cerita Rusa dia Mudah ke? Tak mudah Haa ayah dia kata Baik aku kerja Senang lah Haa Lepas tu Keluarlah jadi korrektor Kita kerja ni Ujung bulan kita seronok Dapat gaji Kita jadi korrektor Ujung bulan nak bayar gaji Budak-budak ugut Tak ada gaji Tak ada kerja Haa Satu bulan tak ada gaji Dia datang lah Kenapa tak kerja? Tak ada gaji Mana bisa kerja Dia kata Eh saya dah tengok semua ni lah. Saya dah tengok depan mata saya. Tak ada gaji pak, mana bisa kerja. Kita supervisor ni. Nak suruh dia pergi buat kerja. Tak ada gaji pak, mana bisa kerja. Ha. Besok, bos tak bayar gaji lagi. Tak ada gaji pak, mana bisa kerja. Ha. Bos dah pening ni. Nak kena keluar RM18,000 pula ni. Nak ada gaji. Payment tak dapat. Bos stress. Kita bos stress tak dapat gaji. Ha. Akhirnya semua dia stress. Kalau rasa tak ada duit, tak payah meniaga lah. <laughs> Kalau kata tak apa, jual ikan masin. Kau pergilah jual ikan masin. Kau pergilah jual selemak pergi. Kalau dapat macam gaji yang sekarang ni, okey. Ni hutang kena pinggang. Tengok pinggang nampak hutang. Tengok pinggang nampak hutang. Tu hutang kena pinggang. Beli ni, beli tu, beli ni. Ha. Anak dua, beli rumah besar-besar. Memang pening kepala. Betul tak? Anak-anak ha. dikit, beli kereta besar-besar. Memang pening kepala. Di luar kemampuan kita. Itu kerja kerjaan okey lah setakat ni tak ada buang kerja. Ada yang kawan kita, kawan kita mengalami. Ah ha, hutang 5000, ribu, 4000 ribu sebulan. Gaji 7000, hutang 4000, sekali kena berhenti, duit depan tak ada. Ah ha, waktu tu. Waktu tu boleh nampak kat ni Kita ni bukan selamanya kita boleh kerja. Allah takdirkan kita sakit, betul tak? Orang kata tak apa, kalau mati, suruh bayar. Memang mati, suruh bayar. Kalau sakit, suruh tak bayar. Bila insurans? Saya sakit sekarang ni, saya kena stroke, saya tak boleh kerja. Bayarlah di rumah saya insurans. Dia kata apa? Boleh awak mati dulu. Kenapa? Covered tu mati. Kau sakit, tiba-tiba kerja kita berhenti kerja, berkerja, mana tahu anak kita tak sihat, anak kita mengundurkan kita 24 jam. Waktu tu kita buat apa? Hutang banyak ni. Ha, waktu tu datang ni. Eh? Lepas tu plan, saya zahirnya, plan dah elok. Saya zahir ni Bukan elok Serah pada Allah Tapi zahir je pula elok Kena memikirkan beberapa Kemungkinan-kemungkinan lah Tapi kalau jadilah Kita takdirkan jadi ya. Lah. Allah dah kata dalam Quran Hai orang beriman Bersabarlah Satu Lagi satu Sabar dengan kuat Ah, ha, sabar dengan kuat apa? betul-betul sabar Ah. Ha. Dan bersedialah. Apa jua yang akan datang, kita kena terima. Dan bertakwalah pada Allah, seperti kamu beruntung. Okey. Saya nak tunjuk satu ni. Satu hadis ni. Yang dulu, saya pernah dengar daripada Ustaz Samsuri lah. Dan lepas tu saya dengar lah, bila guru-guru ngajar tu, kita datang kelas dia, dia pun ada cerita. Cerita ni sangat bagus untuk kita ambillah. Eh? Okey. Ah. Uh, agama. Kenapa dia nak tukar? ya, siapa nak balik? Oh. Kita nak keluar. <tuh> Ni. Ah. Ha. Ni. Dari Atta bin Abi Rabah. Ia berkata, Pernah satu hari Ibnu Abbas ni dia berkata, "Maukah dia kata dengan ni lah. Maukah ku tunjukkan wanita yang termasuk penduduk syurga?" Atak menjawab, "Saya mahu." Ibnu Abbas berkata, "Wanita yang berkulit hitam ini dia pernah datang jumpa Rasulullah." Anak ha, dia lah, Ibnu Abbas ni dia dia, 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 ada kat situ. Dia kata, "Di situ ada wanita kulit hitam ni jumpa Nabi." Aku menderita sakit ayan. Ayan ni sawan. Dulu ustaz kata sawan lah. Aa, ayan sawan. Apa penyakit yang yang orang kata kalau kita expose diri kita nanti kena sakit apa? Ain. Ain lain. Jangan expose diri tau. Jangan tunjuk muka dekat Facebook, muka dekat-dekat, muka cantik-cantik. lepas tu, Ah, ramai orang perempuan buat gitulah. Setiap pagi eh? asyik muka dia je dalam Facebook. Dia ambil gambar selfie. Good morning, good morning, asyik muka dia je. Ah. Ha. Dulu ada ada seorang sahabat Rasulullah. Dia pergi mandi dengan bapak dia. Bapak dia pergi mandi. Ada satu tempat tu macam air terjun yang, yang kecil lah. Eh, sungai. Dia lebih kurang, ustaz kata 60 km daripada Mekah. Tapi jarang orang pergi lah. Sebab itu selalunya orang tempatan je pergi. Jadi, dia, bapak dia ni buka baju nak mandi. Buka baju lah. Dan kawan dia puji dia. Dia kata, putihnya kau kulit kau macam seorang perempuan. Bapak dia bintan. Maka dia ceritakan pada Nabi. Nabi kata dia telah kena penyakit Ain. Apa? Penyakit orang puji. Ain ni adalah kadang-kadang dia jadi hembusan kepada sihir. Lepas tu jangan Ah, jangan jangan tunjuk-tunjuk anak ah, baby tu orang baby-baby lah. Bawa lahir kan. Ah, jangan tunjuk-tunjuk. Kalau orang puji, dia ajar kita untuk mengelak penyakit Ain dan berkatalah kita apa? Ha. Ah, orang kata, eh cantiknya anak akak. Apa nak cakap? Tabarakallah. Ini pemutus Ain. Tabarakallah. Orang puji. Tabarakallah. Orang puji muka kita cantik. Muka tau, bukan tudung. Tudung lain. Muka. Orang kata muka cantik. Kita kata tabarakallah. Untuk mengelakkan Ain. Dia tak dengki ya lah kita. Tapi kadang-kadang Ain ni datang. Pembusan sihir dari syaitan ni datang. Itu guru-guru kata gitulah. Menyebabkan bapak dia pensan. Dah lama bapak dia berubat baru sembuh. Lepas tu jangan expose. Jangan expose lah. Ha. Kalau nak expose dalam grup tak apa. Dalam grup yang kita rasa tak ada orang dengki kat kita. Ani ha. Ustaz katalah. Keluarga kan. Ha. Kita cerita anak saya dapat 5A mak. Ha. Dalam keluarga. Keluarga rasa tak ada lah orang dengki. Kalau ada orang puji dan dalam pada tu ada orang dengki. Ha. Ni yang takut Ain ni. Tu so, jangan expose-expose muka. Ada orang perempuan suka expose muka dia dalam Facebook. Dalam Instagram. Ha. Walaupun badan dia naik berkilo-kilo gram. Dia expose juga. Instagram. Dia tunjuk muka dia. Orang puji dia. Oh macam orang muda. ni ha, jaga. ni jaga. Kenapa? Nanti ha, kena sakit ain. Tekan ain ni payah nak rawat. Boleh rawat. Tapi dia, dia payah rawat. Dia macam penyakit yang orang tak tahu apa punca bagaimana kena. Ha, nama ni nama dia ain. Ain ni pandangan mata lah. Ainon. Ainon ni mata Ha, jangan ekspos expo diri lah, especially perempuan. Jangan ekspos expo diri kita lah. Kalau kita masuk dalam grup yang kita rasa kawan-kawan kita ni okey, tak apa. Takut ada antara yang memuji tu dia ada rasa tak sedap. Ha, ni bahaya. Jadi perempuan ni, ni nak cerita perempuan sabar ni. Dia jumpa Nabi, aku kena cakap ayan. Ayan ni kalau ustaz kata dulu, sawan. Dan auratku sering terbuka. Orang kena sawan ni kan dia Ha, dia macam kerja kejang lah. Ha. pernah tengok lah kat midget. Tak pernah tengok. Orang kahwin tak pernah tengok. Tiba-tiba dia menjerit dia. Ha. Ni dia sawan. Dan dia kata masalah je auratku sering terbuka. Berdoa lah pada, pada Allah untukku. Rasulullah jawab apa? Jika kamu bersabar, bagimu syurga. Ha. Orang sakit ni kalau sabar, jawapan ni syurga. Jika engkau mahu, aku akan doa kepada Allah supaya menyembuhkanmu. Atau engkau, dan ini mana Rasulullah, Rasulullah kata apa? Engkau ada dua pilihan. Engkau nak sembuh ke? Engkau nak sabar dan masuk syurga. Ha, ada dua pilihan lah. Eh? Engkau nak kekal pangkat DG19 ke? Engkau nak naik DG21 tapi kau ketukar. Bukan ke tempat lain. Ha, itu orang gitulah pilihan dia. Kalau kita nak cakap apa? Ha? Ni pangkat tukar ceras. JKR wilayah. Tanya pangkat boleh duduk sini. Okey, saya nak naik tak naik. Majid. Tak naik. Cuma ya. <laughs> dekat je naik. Tak nak. Tak pernah ustaz <laughs> Oh, sana tak ada belajar. Tak ada belajar. Wah, oh, tu bagus tu. <laughs> Bukan tak apa lah aku naikkan kau tak tukarlah sebab kau niat ke betul. <laughs> ada orang naik pangkat tukar-tukar kan? Ada. Setengah dia di kena tukar. Kena tukar eh. Hmm. Gaji naik 300 je. Tapi kat sana nak sewa rumah lain. Nak ulang-ulang lebih 300 kos. Tak baloi. Kejap bos, nak tengok kiri duit tol. <laughs> duit tol, duit minyak, hantar anak. Ha, tak boleh bos. Berapa bos naik? 220. Tak payah lah bos. Ha, Biasa pencin pakat ni pun tak apa. Ha, diorang nak kira tu. Jika kamu bersabar, Bagi syurga. Mana Rasulullah kata, aku boleh doa kau sembuh. Tapi jika kau bersabar, Allah akan bagi kau syurga. Kalau Rasulullah kata... Allah akan bagi kau syurga... Confirm lah... Sebab Rasulullah ni dia cakap dia wahyu... Bukan dia cakap dia... Mulut dia... Tak... Dia cakap balik apa yang wahyu dia dapat... Wanita tu berkata... Aku memilih bersabar... Ah, ha, Kenapa? Nak masuk syurga... Aku memilih bersabar... Haa... Aku memilih bersabar... Sabar ni jawapan di syurga lah... Ini balik kerja... Dah masak dah makan nak tengok drama, tengok remote hilang, anak yang main. Dia punya menjerit sampai Nepal Nepal jaga tu datang. Apa salah kak? Ada ular kah? Remote je hilang pun. Kalau remote tak ada, eh, boleh, boleh, boleh tekan kat sana kan? Dekat modem kan? Pergi lah modem, carilah. Ha, tak belilah dua. Beli tiga simpan. Belilah kedai DIY tu dijual kan? Eh? Nak beli original mahal, nak beli yang RM10 tu. Tak payah punya jerit. Benda kecil. Very small matter tau. Tak payah jaga dalam rumah. Apa salah kak? Ada ular kat dalam rumah. Bukan ular, dia tu ular. Bengis sangat. Benda kecil je remote hilang. Oh, kalau macam ni eh. Kalau kerja swasta eh. Mau dibaling anak ni keluar rumah. Tunggu je kak. Kecil je. Eh. Mama penat ni, mama tadi banyak kerja tahu. Oh, oh, dah habis kerja-kerja cerita anak dia pun tak, tak faham apa benda kerja ni. Ah, ha. Ini nak dari hari hari nak tengok drama, tujuh hari aku sebenarnya lewat, remote pula hilang dia kata. Allah kasihan kat budak ni. Budak ni dia tertekan tau, tapi dia nak cakap tak pandai. Kadang-kadang dia cakap cikgu dia. Cikgu, Cikgu boleh tak jadi mak angkat saya? Saya tahu kenapa ni Anak saya cikgu Saya tahulah Ada budak-budak jumpa dia Cikgu mak saya garang Cikgu boleh tak jadi mak angkat saya? Budak dia 5, dia 6 Anak saya keluar mata dengar Tapi anak saya ni dia kata dia tahan Dia tak nak lemahkan lagi budak ni ha, Tapi dia tak nak tanya Kalau tanya kan dia cerita kisah rumah tangga Itu dia tak nak kata. Anak saya perempuan ni Dia guru bahasa Inggeris ha, Ni dapat anak nombor 2 ni insyaAllah Ha, doa doakanlah bulan 11. Anak saya yang laki pun cikgu juga ajar pendidikan Islam. Dia pun kata gitu juga. Cikgu bapa saya garang cikgu. Sebab tu jangan tengki-tengki budak-budak tau. Dia tak cerita dengan kita tau. Tapi dia cerita dengan cikgu. Tak apalah je cikgu, cikgu lah nasihat kan. Saya cakap dengan anak saya, awak guru bahasa Inggeris. Tapi awak kena main peranan usazah. Suruh budak semayang, nasihat dia sabar. Dan cakap, saya cikgu bahasa Inggeris, saya bukan ustazah. Tak. Allah tak kedirikan dia bercerita ni untuk Allah bagi kita pahala. Nasihat dia lah. Nasihat dia. Tak apalah, sabar. Mak tu mungkin penat. Asal, nasihat lah apa-apa kan. Nasihat lah apa-apa. Jadi, mungkin dia dengar, dia boleh sabar. Dan setiap kali dia sabar itu, kita dapat pahala. Ha, saya kata gitulah. Kena ada watak da'i. Da'i pun Kecil-kecilan lah. Ha. Ini dia kata ni. Dan dia kata apa? Aurat aku biasa tersingkap kalau aku terkena ayan. Dia kata, aku bini bersabar. Tapi wahai Rasulullah, bila aku kena sawan, aurat aku terbuka. Yelah, kalau ikut hukum, tak berdosa. Kenapa? Dia bukan sedar orang-orang ni. Orang kena tak sedar. Jadi kalau terbuka, tersilap kain ke apa ke, tak berdosa. Tapi yang dibimbangkan sebenarnya, dia minta Rasulullah doa, dia bimbang. Itu je dia kata. Ha, aurat terbuka. Orang dulu eh, lama Nabi eh. Aurat terbuka waktu tak sedar pun tak nak. Sekarang ni, sedar. Aurat terbuka. Sedar, sedar. Sedar macam ni eh. Ha, orang dulu waktu tak... Eh, tengok orang perempuan Palestin ada yang tidur pakai tudung. Kenapa? Dia kata kalau rumah kami kena bom, Pastilah orang datang keluarkan mayat kami, orang laki. Kau perempuan yang buat kerja tu. Kami tak nak aurat kami terbuka. Dah mati, tak nak aurat terbuka. Ha, sekarang seluarnya ketat, bajunya sendat. Pokoknya pak, pokoknya, pokoknya, pokok kelapa sawit. Tahu? Hari Jumaat pun Seluar ketat lagi. Ada orang ada Jumaat dia seluar longgar. Dia pakai kain. Ada yang lain dia pakai seluar ketat. Dia tahu tutup aurat ni hari Jumaat je kot. Ada yang lain malaikat cuti agaknya. Agaknya lah saya tak tahu lah dia fikir apa. Tengoklah kalau pejabat. Ngeri. Ah, ha, ngeri tau. Kenapa tak? Tak tahulah. Masing-masing lah kan. Nak cakap pun tak tahulah. Sebulang lah nak faham macam mana agama ni kan. Sian suami pun kesian, suami pun berusia. Amir kata, wah, you nampak macam 18 lah. Bini lagi lah pakai pelawak ketat. Ni, kalau tak boleh nak kawal ni, masalah dia, dosa tu kat kita lah. Ah ha, dosa kat orang lelaki pun dapat dosa. Auratku biasa tersingkap kala aku terkena ayan. Berdoa lah pada Allah supaya aurat aku tak terbuka. Waktu kena sawan tu, aurat tak terbuka. Ah. Ha. Nabi SAW pun berdoa pada Allah untuk minta sebut. Rasulullah tu angkat tangan doa. Orang perempuan kan, eh, yang dulu lama orang soleh eh, macam Aisyah lah. Siti Aisyah, radiyallahu anha ni. Dia bila, ni makam ni Rasulullah, lepas tu Sayyidina Abu Bakar, lepas tu Omar. Patutnya makam Omar ni makam dia. Dia dah booking dekat dalam rumah dia lah. Tapi bila saya Umar minta dekat dia, dia kata sebab kau ni ambil mukminin aku hormat kau tak apalah kau letak sini. Jadi orang cakap dengan dewa Aisyah nanti bila kau mati kita letak sebelah sini. Dia tak nak aku tak nak. Pergi tempat lain jangan letak kawasan ni. Kenapa? Kawasan ni sudah ada lelaki yang bukan mahram. Siapa? Umar Al-Khattab. Orang soleh, orang perempuan yang solehah ni mati pun tak nak sebelah lelaki. Mati ya orang mati lah. Dah mati pun tak nak dekat lelaki. Inikah pula kalau hidup. Tahu kalau hidup. Di waktu hidup. Mati pun tak nak dekat lelaki. Dia dulu kat sini. Ni bapak dia. Ni suami suami dia. Suami Aisyah. Ni suami si Aisyah. Ni bapak dia. Bakal ni bapak dia. Jadi dia kat sini. Dia jadi tidak kisahlah. Bapak dia dengan suami dia kan maram dia. Tapi bila ada Omar. Dalam kitab kata. Dulu guru, guru baca kitab bahasa Arab eh. Bila ada Omar. Dia tak nak makam kawasan tu. Kenapa? Ada lelaki bukan mahram. Siapa? Umar Al-Khattab. Ini menunjukkan apa eh? Wanita yang soleha ni dah mati pun tak nak seorang lelaki. Ah. Dah mati. Hidup. Lagi dah tak nak. Betul tak? Lagi dah tak nak dua seorang lelaki. Ah, lagi dah tak nak. Lepas tu Malaysia ni dia masih menjaga budaya tu lah. Perempuan makan, perempuan. Ha, selalu kalau, kalau, kalau kaya sekating berjabat lah saya tengok. Perempuan-perempuan ha, dia masih mengekalkan inilah. Ingatlah bagaimana orang soleh, perempuan ni, lama dulu, saya kata tadi eh. Mati pun tak nak sebelah lelaki, hidup lagi tak sebelah lelaki. Dia tak suka duduk rapat-rapat dengan lelaki. Dia tak suka. Kenapa? Memang patutnya macam gitulah. Eh? Memang patutnya macam gitu. Ha, Okey sekarang ni kalau stres nak buat apa? Dah belajar tadi pertama. Nak buat apa? Menjerit kat taman. Mana remote control ni? <laughs> <laughs> remote control je. Drama di drama setengah jam ni. Ni pasal penting ni. <laughs> Kesian dekat anak tu. Eh. Kesian dekat anak tu. Anak ni tak ada kena-mengena dengan kerja kita. Ni yang tafakur ni. Saya dengar dulu ada orang mengadu dengan Ustaz lah Masa dekat pengajian kan Orang cerita masalah Antara benda yang Ustaz sebut Dia kata cuba fikir sekejap Fikir ha, ni tak pakur lah Fikir ni tak pakur lah Tak pakur ni merenung kan Dia kata apa jua yang jadi kat kita ni Dia kata Apa dia adalah takdir Allah Yang pasti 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 ada hikmah Hikmah ni kebaikan lah ha. Aa, ada kebaikan yang kita tak tahu lah kadang-kadang. Yang kadang, kadang ada yang kita tahu. Adanya Allah beri kita nampak kebaikan ni. Itu namanya hikmah. Aa, ada orang dia beri, beri nampak hikmah. Hikmah ni kebaikan. Itu kitab yang orang mengaji kat surau tu hikam-hikam. Itu -hikam. dah asal perkataan hikmah tu. Hikmah. Kerana apa? Allah tak zalim. Allah buat ni semua baik untuk kita lah. Mana tak Allah tak zalim? Ah ha, ni ada hadis yang panjang lah Saya ambil sebahagian daripada hadis ni. dulu ustaz baca, "Wahai hamba-hambaku, sesungguhnya aku haramkan kezaliman pada diriku." Maknanya Allah tak zalim. Dia buat apa saja dekat kita, dia tak zalim. Dijadikan kita sakit, dia tak zalim. Dijadikan anak kita sakit, dia tak zalim. Jangan ha. akan tanya kenapa ya Allah kau jadikan aku macam ni. Tak boleh cakap itulah. Tak baik cakap itu eh, tak elok kawan aku, ya Allah, tak pakai tudung tak semayang elok je dia tapi aku semayang, ya Allah kenapa aku dapat begini? tak boleh cakap begitu ha. tak boleh cakap begitu berusaha ya, berusaha kenapa? mempertikaikan ketuhanan tau ketuhanan eh? sifat ketuhanan Allah ni mempertikaikan ha, mempertikaikan Patutnya aku macam ni, ya Allah, aku semayang. Dia tak tahu semayang dia khusyuk pun tidak kadang. Salah pun lagi ada. Ha, kenapa engkau aku diuji, ya Allah? Kenapa nak tanya? Kan kita kata hikmah. Dosa engkau 85 lori. Engkau tanya kenapa aku diuji. 85 lori kau. Mengumpat 34 lori. Buang masa sebaik lambat Semain tak kusyuk. Cakaplah apa-apa eh. Sindir suami. Cakap kasar dengan suami. Jeling suami. ah, ha. Lepas tu pergi ofis, make up lagi. Suami kata, tak payahlah pakai make up, tak baik. Saya boleh buat tak kerja. Abang bayar di rumah. Wah. Blackmail, ugutan di bawah akta Suruhanjaya Komunikasi. Tak boleh tak kerja. Abang tak nak kerja. Okey, saya tak kerja. Abang bayar di rumah. Boleh? Abang kerani cabuk aje, Si. Kerani cabuk dia kata laki dia. Laki dia laki dia kata apa? Terasa diri amat terhina. Laki tengok <Spider> nyanyi lagu slam bang. Tu lagu slam, slam, slam. Apa benda pun nyanyi tu? Zaman. zaman ni, zaman ni. Ah, ha, tu awal main kelas dia tu. Ah. Ha. Dia, dia kata terasa diri amat terhina. Kau panggil aku kau ni cabuk. Abang kau ni kaji gaji abang berapa? Kalau dah selesai kerja siapa nak bayar rumahnya kita duduk ni? Apa dia diam eh? Dia cakap apa-apa. Wah, terus tutup mulut. Lantak engkau lah nak make up pun apa. Aku ni hanyalah kerana cabuk, merajuk. Eh ni orang cakap, orang cakap cerita ni berlaku lah. Satu masa dululah. lah. Ha, bukan di JKR, bukan di KKR. Tak tahulah kemudian mana. Tengok eh. Tak tahulah nak cakap apa kan. Saya isteri saya, saya tak kerja, saya tak tahu. Kahwin kerja dua bulan. Lepas tu ada VAS. Ah, VAS juga. Ah. Eh bukan, bukan VAS. Retrenchment. Dia berhenti kerja-kerja, dia bayar bapasan. Ah, tu retrenchment. Ah, rumah um <coughs> saya ah, kena Sebab mereka kata, saya suami isteri atau pejabat. Tapi lain-lain cawangan. Dia nak keluarkan seorang-seorang, dia keluarkan isteri saya. Saya tak kisahlah, itu dah takdir dia. Gaji pun tak banyak mana masa tu kan. Ha, tu dah lama tu, mengandung dah ada anak tu, tak adalah kerja. Begitulah takdir dia. Okey. Wahai yang berku, aku haramkan kerja beriku dan aku jadikan kerja itu juga haram bagi kalian. Maksudnya, kita dengan sama kita pun tak boleh zalim. Ha. Maka janganlah kalian zalim-zalim ini. Maksudnya apa Allah buat kepada kita bukan zalim. Sebab tu dalam kitab Paku Iman, dia katakan, kalau kita kena zalim dengan orang, kita kata dengan dia apa? Engkau zalim aku, nanti Allah zalim engkau, maka murtadlah dia. Kenapa murtad dia? Mana ada Allah zalim? Ah ha. Mana Allah zalim? Allah zalim? Tak zalim. Ha. Habis dari ustaz, dari kerja dia banyak, gaji dia sedikit. Allah tak talim. Tak talim. Saya letih tak kerja. Allah tak talim. Sebab dalam kitab Sirus Salikin kata, ada dosa tertentu yang dihapuskan oleh Allah dengan cara penat mencari rezeki. Ada dosa tertentu lah. Tak tahu dosa apa. Di dalam kitab apa ni? Sirus Salikin. Ada dosa tertentu yang hanya dihapuskan oleh Allah dengan cara penat bekerja. Ah, Itulah hikmah dia. Okey. Pukul sembilan. Minggu depan nak sambung ni tak? B -b ada banyak lagi lah. Sebab saya tengok muka ni walaupun sebalik emas, saya tengok muka ramai stress lah. Ha, Syahid tak stress? Syahid okey sahaja ya. Eh. Alhamdulillah Syahid. Bos marah pun senyum ni. Bos marah lagi bos? Marah lagi. Saya tengok perempuan ni muka di sebalik ni. Eh, saya tengok muka stress lah. Tengok mata pun tahu tu Mata ada word ni Kalau pakat lebih besar Lebih banyak kerja lah Cuma How to handle lah Itu je lah kan uh, Memang uh, Apa Mesti tahu nak respond Benda datang tak boleh elak Pada pagi orang marah kita Kita tak boleh elak Allah tak kena kan benda tu berlaku Tapi respond kita Macam mana nak anggap gurau ke? Eh, tadi bawah gurau dia marah aku. Anggap gurau tak apa. Dia respon ni. Respon ni daripada hati dia. Salah respon, kita akan spoil the whole day. Pagi ha, tu macam bengkak eh. Nak makan tak ada mood. Nak gini tak ada mood. Orang tegur marah. Ha, balik rumah, ada ha, orang lain pula kena marah. Kan sampai malam. Besok pun kadang, kadang penyakit tu tak keluar lagi daripada diri kita. Jadi moga-moga dengan pil-pil yang diberi oleh ulama dan kitab dia cuma saya olah mengikut bahasa je. Eh? Ha, nanti kita sambung ke apa? Tidaklah ditimpa mukmin. Ah ha, situ waktu tu macam dah. lah kali habis kita masuk kitab balik. Ini macam kursus tak rasmi ah. Anda stres, anda tertekan, tingkat sepuluh ha, ah tu tadi. Ah? Ha? Tingkat 7 punya. Tingkat lagi. Ada. Ada. Ni ramai dah pergi ni. Ramai pergi. Oh, yang, yang belajar ni ramai pergi. Tak pergi. Oh tak stress ha? lah. <laughs> saya pergi Syed. Syed dah pergi dah tingkat 10. Pergi. Kakak <laughs> tadi tak, tak stress pergi. Saya nak pergi lah. Ya? Boleh tak saya pergi? Boleh boleh. Saya tak nak pergi <laughs> lah. Ya? Ah, kalau dia nak cerita pasal Tauhid ni nak lagi pergi. InsyaAllah lah. Memang kadang, -kadang stres juga. Tapi dalam kawalan lah juga kan. Eh, pening Mengajar banyak pun juga. Tapi insyaAllah lah. Setakat ni boleh lagi lah. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina wa Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar rasulullah ala sayyidina wa Muhammad wa ala alihi wa sahbihi barakallahu walhamdulillah rabbil alamin apa maaf wabillahi alam assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh